Lala, ento. Kalas, kalas. Kalas. Sir. Kalas. Ento mapi jeep discount ana jeep ana discount jeep. Sana. What's up mga kagali, for today video bibili tayo ng boxer at short. Let's do. Ada? Ada kamu Wahid? Wahid, tamannya dia ada, ini apa namanya? Tamannya? Dia ada sedik. Ada bas kulu wah syarikat. Mapi ko, mapi kuis yang color. Ada kuis. Ada Samsung. Ada sih. Ada pi discount ada? Hah? This one, this one. Shirt mapi discount? Ada sirin. Mapi ko masas? Ada sirin. Asirin. Asirin bas? Sure discount kamu apa? Itnin, di discount. Itnin hamsa dan discount. Hah? Hamsa talatin. Itnin apa hamsa talatin? Hamsa dan discount. Talatin. Hamsa talatin. Talatin sedik. Ayo, gara. Ada talatin. Ada nana. Ada hamsa mustache. Hamsa arbain kita. Hamsa arbain. Apa arbain? Eh? Kullu hamsin. Ini discount ada stumira. Ini discount. Kullu arba'in badin. Hah? Lala, lala, wait. Wait, wait, wait. Ada kullu. Lala, sedik. Kullu arba'in. Inta jib. Jib asara real inta. Asara real. Inta asara real inta. Lala, inta. Kelas, kelas. Kalas. Sir. Kalas. Inta mapi jeep discount ana jeep ana discount jeep. Sana. Inta akil? Ha? Akil kalas? Ya, yeah, iwan akil? Akil. Dia buta kan. Dal, dal. Pipsi, pipsi. Moya. Itnin? Wait. Come.